ngerai tuai megai menua TYT yang di Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud Diatu udah berinsur mana. Astana Negeri Sarawak dengah penerang media madah Tun Pehin Sri Abdul Taib Diatu majak berinsur gerai lalu dekat pulai ke Sarawak nak lama lagi. Penerangnya dipansut dikena nimbal tanya Ari Mensia Mayuh berkawal pengerai Tun Pehin Sri Abdul Taib tajak Astana Negeri Sarawak ngau upis Premier Sarawak udah madah kaya benung belelak bermenua bukai. Astana Negeri Sarawak ngaunya minta rakyat Mayuh hendak muntang percaya ngau berita sebubung apa berkawal pengerai Tun Pehin Sri Abdul Taib.